Seorang pelajar tingkatan 4 maut ditimpa dahan pokok ketika menunggang motosikal di Taman Desa Air Molek, Seksyen 1 di sini, kira-kira jam 7.30 pagi tadi. Muhammad Nur Daniel Muhammad Khair, 16, dalam perjalanan dari rumahnya di Taman Kelubi Jasin ke sekolah sebelum kejadian, mangsa ditemui berpakaian sekolah dan bertopi keledar.